tengok, tak apa, tak apa, tak apa. Santai. Syuh, syuh. Line sound, putus kata damai atau silent underground. Rompak apa bukan wang dalam geng. Siapa yang hulur dekat Insta, dia pun juga masih kurang. Berbekalah segala tongkang, ombak sikit asal goyang. Geng budak popcorn, bawa pistol masuk dalam panggung. Aku tak paksa engkau tonton, lagu aku wet itu confirm. Nak lawan kualiti lagu, aku tak takut. Rompak hanya dekat YouTube setakat. Aku tak kagum. Industri kan penuh dengan kartun-kartun, semua macam patung. Mereka ni kan wajib disegan. Aku akui aku bawahan. Siapa yang anjing makan tulang, siapa petik tadi mahu perang. Gua datang. Siapa cakap gua tak datang tadi? Okey, sila santai-santai dulu. Yang cakap bantai-bantai, aku freestyle ini santai-santai. Aku tak tulis lirik macam korang mungkin. Berapa hari? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aku tak pernah kisah jahanam. Apa boleh buat sekarang tenang? Boleh-boleh dan tak turun badan. Aku penyanyi, yes, tapi aku tidak pandai menari. Rompakan yang hebat, kagumnya kami sebagai penonton. Band perompak dalam scene macam band Hellcat dalam monton. Aku lagi nak lagu aku, langsung tak sedap. Mobile Legend lagi power daripada rapper yang terencat. Good shit, siapa nak masuk layan cerita panggung? Manalah tahan telinga confirm yang dengki panas punggung. Tolonglah jangan disayang, saya ni fans awak semua. Yeah. Alah, salah. Keep it dancing, jangan marah-marah. Aku tak main, cuma bergurau senda. Yeah, hidup kita sama. Aku bukan macam kamu orang kaya. Terkadang ditindas, bila aku punya usaha kena balas. Tapi tiada. Mungkin kau pilih jalan yang lain, tapi hidup kita kan masing-masing. Yeah, aku jenis yang gembira.